Antara papanan menarik dalam edisi Beritin Selatan 24 Mei 2015, anggota UMNO harus kerja keras tangani persepsi defisit kepercayaan. Lebih 50 belia dan remaja serta ini setelahkan kehebatan 4.0. Fakulti khas Kaji Kebaikan Perubatan Guna Pokok Hutan Tropika perlu diwujud lebih 100 bilion ringgit diperuntukkan untuk tambah baik infrastruktur jalur lebar sejak 1990. Dan akhir sekali, tiga lagi mayat anak kapal korek ditemui. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ahli UMNO perlu bekerja keras dalam menangani persepsi sebilangan pihak berhubung defisit kepercayaan yang dihadapi parti tersebut. Timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, dengan pendekatan menyelami hati nurani masyarakat dan mengetahui keperluan mereka dapat mengembalikan semula keyakinan rakyat terhadap parti kerajaan itu. Ila untuk kita meneruskan usaha kita ini supaya orang-orang Melayu khususnya dan rakyat Malaysia melihat bahawa perjuangan UMNO merupakan perjuangan untuk mereka. Sebab itu mereka mahukan kita bersikap adil kepada mereka. Mereka mahu kita supaya melakukan sesuatu atas dasar yang boleh meyakinkan kepada mereka. Mereka memerlukan kita melaksanakan sesuatu perkara dengan setulus ikhlas kita. Kerana ini penting untuk membentuk sikap ataupun persepsi yang positif terhadap parti kita. Iaitu sebuah parti yang mempunyai Credibility Parti yang mempunyai Apa yang disebutkan sebagai Integrity Parti yang masih diyakini Parti yang masih boleh dipercayai Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis himpunan gelombang merah jambu fans di dataran bandaraya Johor Baru. Turut hadir setiausaha badan perhubungan UMNO Johor, Mat Jai Sardi, Ketua pergerakan Puteri Amnor, Datuk Mas Ermiyati Samsudin serta ketua pergerakan Puteri Amnor Johor, Ruhaiza Ahmad. Tambah Tan Sri Muhyiddin, anggota Amnor khususnya, pergerakan Puteri bukan saja perlu berdamping dengan masyarakat, malah perlu memahami tuntutan jiwa dan raga yang diperlukan setiap golongan rakyat termasuk wanita. Rakyat Malaysia tidak kira apa kaum dan keturunan masih mengharapkan suatu usaha yang berterusan dan sokongan diberikan kepada mereka untuk menentukan supaya hidup mereka bertambah lebih baik menjadi lebih sejahtera dan juga menjadi lebih bahagia walaupun banyak usaha dan langkah telah diambil oleh pihak pimpinan dan kerajaan kita pada hari ini mereka masih mahu melihat sejauh mana sebuah pergerakan yang namakan pergerakan Puteri AMNO mampu bukan setakat mendamping mereka tetapi faham akan aspirasi rakyat tuntutan masyarakat dan mau memberikan apa saja jiwa dan raga mereka untuk membela masyarakat secara keseluruhan Selain itu, beliau menegaskan harapan dan masa depan negara juga terletak atas bahu anggota pergerakan Puteri UMNO memandangkan mereka merupakan kelompok yang tahu corak, budaya dan impian kelompok generasi muda masa kini. Ini adalah satu langkah awal. Karena selepas aktiviti ini kita lakukan, kita akan balik ke kawasan kita dan bahagian kita kita akan turun ke bawah menemui pengundi-pengundi dan masyarakat kita maka untuk mengembalikan bukan setakat sokongan tetapi kita yakinan bring back the trust and confidence maka menjadi kewajipan bagi kita untuk turun ke bawah menyelam hati nurani masyarakat dan melakukan sesuatu untuk menambah baik kehidupan mereka. Kalau itu dapat dilakukan oleh Puteri Ahno didokong oleh ahli-ahli parti yang lain, maka masih ada harapan untuk Ahno dalam pilihan raya yang akan datang. The hope Sementara itu lebih 2000 orang pengunjung membanjiri dataran Bandaraya Johor Bahru bagi memeriahkan himpunan gelombang merah jambu fans tersebut. Tan Sri Muhyiddin berharap gelombang merah jambu akan sentiasa disemarakkan supaya tidak pudar dalam membela rakyat dan negara. Lebih 50 orang belia dan remaja Felda Ulu Tebrau Ulu Tiram Johor menyertai mini selahkan kehebatan 4.0 anjuran Majlis Penyelaras Gabungan NGO Melayu Negeri Johor Gabung. Menurut Pengarah Program Karnival Selahkan Kehebatan 4.0 Muhammad Shah Liza Muhammad Mohyi program tersebut bertujuan memberi taklimat kepada para belia di kawasan tersebut tentang Karnival Selahkan Kehebatan 4.0 yang bakal berlangsung kurang seminggu lagi. Ah, okay. Tujuan yang diadakan di program yang diadakan Felda Rotor ni adalah untuk mengumpul dan memberi sedikit taklimat untuk anak-anak Felda Terutamanya khususnya kepada anak-anak Felda Supaya ah, kalau nak konvoy besok datang pada 30 hari bulan tu ah, Datang ikut pada peraturan jalan raya dan menerangkan serba sedikit tentang perjalanan program kepada beliau Kepada anak-anak Felda lah ah, Dan berharap anak-anak Felda ni akan dapat bersama untuk majlis Hatta Al-Quran Dan juga majlis berselawat Beliau berkata demikian selepas menghadiri mini selahkan kehebatan yang turut dihadiri timbalannya Nur Azam Bahtiar. Para belia yang hadir turut diberikan taklimat ringkas mengenai karnival selahkan kehebatan 4.0 yang akan diadakan di Dataran Mahkota, Kota Iskandar, Nusa Jaya pada 29 hingga 31 Mei ini. Sementara itu, pelbagai aktiviti dijalankan sepanjang mini program berkenaan yang diadakan bermula pada pukul 10 pagi. Antaranya bergotong royong membuat persiapan majlis kenduri bersama belia-belia di Felda. Majlis kenduri solat hajat dan doa selamat diadakan di Masjid Nusa Jaya pada sebelah malam yang diketuai penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor Datuk Noh Gadot. Dalam pada itu, peserta mini selahkan kehebatan berpendapat. Karnival selahkan kehebatan 4.0 merupakan medan terbaik memupuk ikatan silaturahim bersama peserta yang datang dari pelbagai daerah dan negeri. Nah, ha, Faedahnya bagus. Kita akan untuk menerapkan silaturahim pada negeri-negeri lain yang datang nanti. Kita akan berkumpul satu tempat untuk berkenalan dan Assalamualaikum uh, sesilah antara diorang. Program program dia dikatakan sangat bagus sebab kata siang tu kita kumpul ramai-ramai untuk cecahkan Malaysia Book of Record, malam tu kita ada kata makru'an. So dekat dekat situ kita boleh boleh tutup pandangan masyarakat-masyarakat yang kata mak-mak motor ni kata macam ada kata penjenayah jalan yang boleh buat banyak accident. So masa hari event tu Kalau kata kita boleh Buat macam-macam Kata kita berkumpul satu tempat Dan kat situ aa, Kita ada semayang jemaah sekali Pada malam ada katam Quran Apa semua Baguslah program ni Selain itu, menurut Nur Azam, pihaknya sudah bersiap sedia dari aspek keselamatan pada hari berlangsungnya karnival nanti sambil berharap para peserta menjaga disiplin dan tidak mencetuskan sebarang masalah. Jadi saya hincah untuk bagian keselamatan, keselamatan sepanjang program ini. Jadi keselamatan yang paling utama kat sana, pertama, jangan memasuki kawasan... Uh, jabatan kerajaan makna pejabat kerajaan tidak dibenarkan jadi daripada segi keselamatan aa, dekat sana mungkin saya sediakan beberapa orang kuku yang yang akan hadir aa, jadi aa, tolong patuhi je lah jadi saya nak aa, kalau boleh mengelakkan aa, kalau ada pergaduhan aa, tak berhati hati ataupun ada perkara-perkara berbangkit kat sana kalau tak boleh sila lapor pada kru-kru yang bertugas yang telah saya sediakan di sana dan jadi ada apa rasa tak ada apa, -apa lagi eh, tu je lah. kan jadi daripada keselamatan insyaallah kita terjamin kita takkan halau orang kan dan kita takkan kalau boleh kita mengelak kita akan cuba mengelakkan pergaduhan kat sana kita cuba buat yang terbaiklah untuk 4.0 ni sebuah fakulti khas yang mengkaji kebaikan perubatan menggunakan pokok dari hutan tropika perlu diwujudkan bagi meningkatkan kesedaran terhadap potensinya. Pengurusi Landscape Malaysia Tun Jane Abdullah berkata, dengan mengadakan lebih banyak aktiviti penyelidikan dan pembangunan R&D, menerusi universiti tempatan ia dapat meneroka peluang menggunakan hazana alam ini memandangkan banyak lagi kebaikan hazana alam yang boleh diterokai. Beliau berkata banyak faedah yang boleh direbut atau diteroka menerusi hutan tropika terutamanya tumbuhan perubatan. Beliau berkata pelbagai ilmu pengetahuan boleh dipelajari memandangkan hutan hujan tropika di negara ini adalah antara yang tertua di dunia dan kaya dengan biodiversiti. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan program Hutan Kita at Bandar Seri Alam di Town Park 1. Pada majlis yang sama, Pemaju Bandar Sri Alam, UM Land turut memberi pengiktirafan kepada isteri bekas Perdana Menteri kelima itu dengan menggantikan nama Town Park menjadi Taman Tasik Tunjin Abdullah. Sementara program dua hari anjuran IRDA dengan kerjasama UM Land dan Landscape Malaysia itu sebanyak seribu pelbagai pokok termasuk pokok salam, gelam, kelat paya, ara, jambu mawar, mahogani, johor tampoi serta kempas ditanam di taman berkenaan. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali lagi selepas ini. Penggunaan baja Real Strong dimulakan pada awal pembangunan sehingga sekarang. Saya menggunakan baja Real Strong selama 3 tahun. Penghasilan yang tinggi hasilnya bertambah baik. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Kembali semula. Negeri ini bakal menjadi pusat perkembangan pendidikan serantau apabila hak pendidikan di Pago, EduCity di Nusa Jaya dan pusat pembangunan kemahiran di Kota Tinggi siap dibina kelak. Pengurusi Jantar Kuasa Pendidikan Penerangan Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri, Mat Jai Sadi berkata, Hub Pendidikan Tinggi Pago HPTP akan menumpukan pembangunan universiti awam, manakala EDUCITY pula akan menarik universiti swasta luar negara dan pusat pembangunan kemahiran akan memberi penekanan terhadap aspek tersebut. Memetik laporan utusan online katanya ini merupakan satu perkembangan sehat bagi pembangunan pendidikan di negeri ini kerana usaha yang dilakukan oleh kerajaan ini turut menarik minat beberapa institut kemahiran dari luar negara termasuk dari Jerman, Australia, Jepun dan United Kingdom untuk menjalin kerjasama. Mat Jais berkata negara yang berminat untuk menjalin kerjasama telah sedia mempunyai pelaburan di negara ini seperti Jerman dan Jepun dalam industri kereta manakala United Kingdom berkaitan pembuatan enjin kapal terbang. Beliau yang juga ada mahkota mahu rakyat negeri ini merebut peluang untuk memajukan diri dalam bidang pendidikan termasuknya kemahiran demi kepentingan pembangunan pendidikan anak negeri ini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan sambutan Hari Guru Peringkat Negeri di Dewan Serbaguna Segamat baru-baru ini. Hadir sama Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kemelah, Dato' Ayub Rahmat, Adun Tenang Muhammad Azhar Ibrahim, Adun Buloh Kasab Norshida Ibrahim, Pengarah Pendidikan Negeri Aminuddin Adam dan Pegawai Daerah Segamat Ahmad Main. Kerajaan memperuntukkan lebih 100 bilion ringgit untuk menambah baik infrastruktur jalan lebar sejak 1990 sehingga sekarang. Demikian menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Sabri Cik. Beliau berkata untuk menaik taraf 2G kepada 3G ia memerlukan pelaburan sehingga 40 bilion ringgit dan kos yang tinggi menyebabkan usaha meningkatkan kelajuan atau liputan menyeluruh memerlukan masa lama sebelum dapat dilaksanakan rata-rata model infrastruktur jalur lebar termasuk penyediaan laluan fiber optik dikendalikan pihak swasta dan di sini kerajaan berusaha memastikan mereka menjalankan peranan kerana soal untung rugi bukan segalanya sekarang katanya kepada pemberita selepas melancarkan sambutan Hari Telekomunikasi dan Masyarakat Berinformasi Sedunia 2015 Selaras dengan hasrat Rancangan Malaysia ke-11, langkah itu turut dilihat penting dalam memastikan negara mencapai taraf negara maju menjelang 2020 kerana setiap urusan dalam aspek digital ekonomi memerlukan akses jalur lebar. Menurutnya liputan jalur lebar kini bukan lagi satu kemudahan atau kemewahan, malah telah menjadi satu hak asasi manusia yang tidak dapat dinafikan bagi tujuan itu beliau berkata kementeriannya turut memperkenakan program Connecting the Unconnected secara bersepadu yang melibatkan pelbagai agensi di bawah kementerian berkenaan Sesudah kes sebuah kapal korek membawa muatan pasir yang karam dipukul ombak 5 hari lalu, 3 lagi mangsa berjaya ditemui dalam kapal tersebut pagi ini. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Tanjung Sedili berkata, mayat ditemui setelah pintu kapal tersebut berjaya dibuka. APMM dalam satu kenyataan berkata ketiga-tiga mayat dijumpai pasukan penyelam berdekatan pintu kapal pada pukul 8 pagi tadi. Mayat yang masih berada dalam kapal itu akan dibawa ke Jeti Marina Tanjung Pengelih apabila berjaya dibawa naik. Dengan penemuan terbaru itu jumlah anak kapal yang ditemui ialah seramai 5 orang dari 14 orang anak kapal yang dilaporkan hilang. Kapal itu yang membawa pasir dipercayai dipukul ombak di 8.6 Batu Nautika Tanjung Punggai, Kota Tinggi Rabu lalu menyebabkannya terbalik dan anak kapalnya hilang. Sekian edisi Bulletin Selatan terus tonton kami di www.tvselatan.com.my bagi paparan berita terkini. Salam takzim.